Okay. Kalau Pokemon dah full, boleh masuk balik kan nanti? Tentu tangkap kan? Apa full? Macam storage dah, dah penuh. Oh, tak tapi boleh. Dah lawan, tak boleh. Boleh masuk balik tak? Dalam masa tu, ah, baik boleh tu. Tak dapat, tak boleh lah. Banyak ya. Okay, let's see. Tak penuh. Okay.
gam-gam pada dia luka kau. Okay. Oh, Farfetch'd. Oh, finally. 898. First run. Yeah.
280. Pas TM, charge TM. Tiga candy je. Dia dah depan mata. Iban dah tak ada. Pagi hari tu. Dah jadi juga ni. Aku sekali je buat tu. Thank you.
Oi, lagi rendah dari tadi. 2153. Apa dulu mah tak baik. Tak turun lagi. Last ball.